Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kat depan saya ni ada motor yang menjadi kegilaan rakyat Malaysia buat masa sekarang. Inilah dia Avita Nova 160 dan juga Avita Vanguard 250 Special Edition. Okay, kat depan saya ni ada Avita Nova 160. Diadakan dengan 3 warna, merah, silver dan juga warna biru. Untuk motor ni adalah ready stock. Boleh buat secara full loan, deposit kosong bulanan hanya senah RM251 sahaja. Apa dokumen yang saya perlukan adalah IC depan belakang dan juga slip gaji 1 bulan yang terkini. Apa dah boleh mohon untuk Avita Nova 160. Okey, kat depan saya ni ada Avita Vanguard 250 Special Edition. Dia adakan dengan dua warna. Okey, untuk turan motor ni adalah deposit serendah RM190 dan bulanan hanya senang RM286 selama 7 tahun. Apa dokumen yang saya diperlukan adalah IC depan belakang, slip gaji 3 bulan yang terkini dan juga bank statement 3 bulan yang terkini. Apa dah boleh mahu untuk motor ni. Untuk motor ni ready stock. Okey, untuk promo Avita Vanguard 250 ni, kalau kata hampa dulu Kedah dan Perlis, hampa nak main pick up motor di mana-mana cawangan KWKO motor, hampa akan dapat cashback sebanyak RM300. Dan yang mana duduk Kedah dan dalam Kedah dan Perlis, kami sediakan penghantaran percuma sehingga ke depan pintu rumah anda. Kalau kata berminat, apa boleh isi beg biru di bawah ataupun apa boleh kontak saya 017 889 2896. Bye bye. Assalamualaikum.